Hello, assalamualaikum guys. So hari ni aku nak kongsikan korang line up terbaru Harimau Malaya vs Turkmenistan pada 23 Mac 2023. Okay gang, kalau korang tengok kat sini semua line up ni, semua player-player yang diturunkan malam tadi ya. Kalau kita tengok latest edition untuk player naturalisasi Malaysia yang terbaru, Noah Lim pun ada. So macam mana guys, macam mana aku boleh ada semua line up ni dalam patch 21 PS4 aku? So jawapannya mudah ada. Korang beli je patch 21 New Era version 2 by Sea ada Sport Studio. Senang je gang. Korang beli patch tu, kemudian korang boleh patchkan dekat patch 21 PS4 korang. Jadi kalau korang pun nak line up terbaru Harimau Malaya ni dekat PS21 PS4 korang, korang roger je terus, okey? Apa-apa roger.